Okay, pagi ni kita breakfast di Selamat Inn. So nampak gaya ni makan lempeng. Jom kita tengok apa yang menarik. So chef tengah masak lempeng tu. Lempeng apa? Sas. Lempeng apa? Pada mana? Kita ada lempeng kita dah. Golden brown. Semua tengah makan lempeng. Sedap kan lempeng? Oh, kat sini lima. Tengok daging. Patut habis. Haa, ni nak ke nyelek. Semua tengah makan lempeng pagi ni. Wah, semua makan lempeng. Abang Amir. Kita makan lempeng macam putih. Pancake. Dari pancake panggil Pek. Dari Sira Limau Cafe Lalu kita ada daging. Lempeng daripada Sira Limau Cafe. So, kita cuba. Lama sikit dah tadi, memang sedap. Tapi kita tunjuklah sikit Kena special, tebal lempeng dia. So, dengan daging menarik. Han pun ada. Han cecah. Dia style Kedah. Ini style Banjir kilat. Kena rakan kopi. Masak. Malam masih lemak limau cin. Nyari lempeng.